Assalamualaikum, jelas tak? Saya tengok ada beberapa orang dah masuk ni Tapi tak ada respon mengatakan dengar ke tak dengar Waalaikumsalam, ya Dengar tak suara saya? Dengar jelas, Alhamdulillah Puan Arina juga, ya Okey, Alhamdulillah Puan Arina, dengar ya Alhamdulillah Jadi, uh, saya boleh mulakan sekarang, ya Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh uh, Saya sekarang ni berada dekat luar, ya Uh, jadi macam-macam bunyi lah dengar. Dengan bunyi burungnya, dengan bunyi orang bertukangnya. Macam-macam bunyi lah dengar dekat luar ni ya. Sekarang ni dekat sini petang ni eh, pukul 2. Yang aku senang. Letak. Maaf ya ada gangguan ada sedikit. Yang aku senang. Ano. Okay. okay, thank you. Okay. Maaf ya ada sedikit gangguan. <laughs> maaf, maaf. Okay, uh, saya sambung semula. Haa... <laughs> uh, Kat, kat sini sekarang ni petang ya, saya dekat luar sekarang, jadi uh, pukul 2 suku petang ya. Uh, tak apalah, kat Malaysia malam. Seperti, jadi saya masih kena panggil rancangan 9 suku malam lah ya, saya tak boleh kata 2 suku petang ya. Okay, uh, tajuk saya pada malam ini adalah Pusakaku Milik Anak Angkatku. Uh, harta dan ataupun pusaka dengan anak angkat ni, banyak, orang uh, kata apa, banyak timbul pertanyaan pertanyaan yang mana uh, ada yang dah tahu okey faham alhamdulillah ada yang tak tahu ada yang tak tahu jadinya uh, kena ambil tahu ya kalau kita punya anak angkat kita kena ambil tahu a uh, prosedur-prosedur untuk meninggalkan harta untuk anak angkat okey salah satu sebelum saya meneruskan penceritaan saya saya nak jelaskan sedikit salah satu instrumen ya salah satu instrumen untuk kita meninggalkan harta kepada anak angkat adalah dengan mempunyai dokumen hibah. Mempunyai dokumen hibah. Sebelum saya teruskan, saya nak beritahu 11 golongan kritikal yang perlukan dokumen hibah. Ada 11 eh golongan kritikal. Cuma saya nak beri peringatan kat sini sekali lagi. Mereka yang belum berkahwin, ya, perlu mengadakan uh, perlu adakan dokumen hibah sebab uh, mungkin dia punya hasrat yang tertentu, ya, tak mengikut uh, faraid dia. Ada hasrat dia yang tertentu belum berkahwin. Tiada anak kandung. Maknanya, uh, apakah hasrat dia? Adakah dia nak bagi semua kepada waris faraid dia? Ataupun ada hasrat dia tertentu? Anak perempuan sahaja. Uh, ya, sebab bila melibatkan anak perempuan sahaja, uh, pusaka itu ada yang pergi kepada adik beradik. Kalau tak ada bapa lagi, mungkin pergi ke adik beradik. Jadi, uh, kita kenalah buat sesuatu. Ada anak angkat atau anak susuan. Ingat ya? Anak susuan bukanlah uh, waris faraid kita. Sebab? Uh, waris faraid kita mestilah ada hubungan perkahwinan ataupun pertalian darah. Ya, bukan uh, uh, ibu susuan ya atau uh, yang boleh menjadi waris faraid. Jadi anak angkat atau ibu anak susuan. Walaupun anak angkat ni kita bela, dia dari dia lahir ataupun kadang-kadang kita bela dia lagi, daripada dia dalam kandungan ibu kandung dia. Tapi apabila dia lahir, dia bukan waris faraid kita. Ya. Uh, walaupun kita ambil dia dan kita sayang dia sepenuh hati kita. Macam anak kita sendiri. Tak ada beza sikit pun. Tapi dia bukan waris farid kita. Dia tiada ada hak farid. Anak-anak OKU okay, pemikiran. Okay, ada anak OKU okay, pemikiran. Maknanya dia tak dapat nak. Uh, dia tak boleh nak jaga harta dia. Okay. Ataupun kita mempunyai hasrat. Nak bagi harta kita sama rata kepada semua anak-anak. Ya, yeah? sebab kalau ikut daripada hukum faraid, anak lelaki dua bahagian, anak perempuan satu bahagian. Katalah kita nak bagi sama rata sebab kita sayang ni sama rata kan. Aa, jadi kita tak nak membezakan aa, apa pembagian harta kita seelok-eloknya kita buatlah dokumen hibah. Kalau kita nak bagi sama rata kepada anak lelaki dan anak perempuan. Ataupun kita berpoligami. Ya, berpoligami ni memang perang lah. Kalau tidak ada pembagian harta yang secara detailnya. Ya, jadi elok adakan dokumen hibah. Ataupun uh, berkahwin semula. Berkahwin semula maknanya dia ada anak kandung. Ataupun dia ada uh, Okey, dia ada anak kandung dan juga ada isteri baru Bagaimanakah dia nak menjaga kebajikan anak kandung dia Dan juga menjaga kebajikan isteri baru dia Ya yeah? Ataupun uh, Saudara baru Ya, yeah, mu'alaf lah maknanya Dia boleh Selepas dia meluk kamu Islam Okey, harta pusaka dia tidak boleh diwarisi oleh uh, ibu, dia, ataupun saudara, uh, ibu ataupun saudara uh, Ibu ataupun ibu bapa yang bukan beragama Islam Ya, yeah? maknanya harta dia hanya boleh diwarisi oleh anak-anak kandung dia yang beragama Islam dan isteri dia saja. Jadi apa yang perlu dibuat kalau dia nak bagi kepada ibu kandung dia? Sebab ibu dia ibu itu yang melahirkan dia ya walaupun bukan agama Islam. Pasangan yang membeli rumah bersama, ya? selalu kita kata jangan anggap yang bila kita beli rumah bersama nama dua-dua ada dalam S&P atau nama dua-dua ada dalam geran, maknanya seorang mati automatik hak seorang lagi. Bukan ya? Jadi seeloknya -elok buatlah dokumen hibah. Uh, supaya uh, apabila kita pergi salah seorang pergi uh, yang bahagian yang pergi yang meninggal dunia itu akan pergi kepada yang yang masih uh, ada ya yang masih uh, hidup. Dan juga ahli perniagaan untuk memastikan perniagaannya hidup walaupun dia mati. Ah uh, so elok adakan dokumen hibah. So daripada 11 golongan yang kritikal ni anak angkat adalah salah satu golongan yang paling kritikal ya yeah, paling kritikal untuk mengelakkan masalah yang tidak digini pada masa akan datang ya yeah? uh, untuk mengelakkan masalah yang tidak digini uh, pada masa akan datang Okey kami di Mai Pusaka banyak menerima kes-kes uh, urus pusaka untuk uh, uh, untuk seseorang yang mempunyai anak angkat Okey ada yang memang klien kami, maknanya dia telah membuat uh, dokumen hibah dengan kami, okay? Dan dia meninggal dan meninggalkan anak angkat. Jadi yang ini mudahlah sebab kami dah tahu dah struktur faraid dia macam mana dan siapa yang berhak dapat dan okay uh, kata hubungan hubungan anak angkat dengan waris waris faraid dia macam mana. Jadi mudah untuk kami nak selesaikan maknanya kami dah ada lah uh, kata apa uh, dah ada butir-butir, uh, yeah, yeah. Ada juga yang kami terima kes-kes uh, urus pusaka uh, yang melibatkan anak angkat bukan uh, klien kami. Maknanya setelah dia meninggal uh, adalah seseorang yang berjumpa dengan kami mengatakan, "Okey, uh, si Anu ni ada anak angkat. Sekarang macam mana pusaka dia?" Okey, sebagai contohnya ya, saya nak cerita banyaklah kalau nak cerita banyak. Jadi saya ambil satu kes ya sebagai contoh. Uh, si ibu meninggal dunia dalam lebih kurang 5 tahun lepas. Ya, si ibu meninggal dunia, ibu angkat ni lah ya meninggal dunia 5 tahun lepas. Dan pusakanya tak diuruskan oleh ayahnya, ya, ayah angkat ni tadi. Dan baru-baru ni ayah angkat pula meninggal dunia. Ah, jadi maknanya ada dua pusaka yang tak diuruskan yang mana kedua-dua mereka berhasrat nak bagi kepada anak angkat. Ah, nak berhasrat bagi kepada anak angkat. Yang menghubungi kami adalah ibu saudara salah seorang salah seorang ibu saudara daripada ayahnya. Sebab bila ayahnya meninggal dunia, so si ibu saudara ni membungi saya. Sebab si ibu saudara ni memang dah tahulah sikit-sikit isu-isu pasal anak angkat ni. Jadi dia hubungi saya. Bila dia hubungi saya, saya pun macam, Okay, saya dah nampak lah uh, apa masalah yang akan timbul dan seperti biasa kami akan buat kaji selidik kes dahululah. Okay, bila kami uh, bila saya buat kaji selidik kes ni, Okay, daripada ibu saudara belah ayah ni tadi ada lapan adik-beradik. Lapan ya, eh? bukannya dua tiga orang yang kami mudah untuk buat bincang. Lapan orang. Dan daripada ibu dia, belah ibu pula ada dalam tujuh orang. Tak salah saya masa tu, tujuh orang ya. Tujuh eh? orang uh, adik-beradik arwah ibunya. Dah lima belas orang. Kan, katalah arwah ayah ni dahulu dah uruskan semasa ibu dia meninggal dunia dahulu Mungkin penceritaan dia menjadi lebih mudah ya sebab tak ramai yang kita nak kita nak uh, apa buat bincang okey jadinya bila si ibu saudara ni uh, belayar ni bawa jumpa saya saya kata okay, macam mana yang uh, hasrat uh, puan dan uh, adik-beradik puan uh, adakah nak mengikut pesanan si arwah ni sebab dia tak ada buat dokumen apa-apa okey si ibu saudara ni beritahu okeylah uh, kami saya adik-beradik berhasrat untuk Meng, apa, menghormatilah pesanan ibu uh, pesanan abang saya ni tapi ada seorang ni yang susah sikit saya nak berbincang uh, jadi yang ini puan mungkin kena cakap dengan dia lah, dia kata ok lah saya kata, kalau setakat seorang tu ok lah bagian ayah, kemudian saya uh, bila saya dapat tahu uh, bahagian ibu dia ada tujuh orang uh, sebab ibu tu dah meninggal dunia lima, lima tahun yang lepas, jadi maknanya perasaan sedih kasih sayang uh, kepada arwah ni dah Kurang lah kata ingatan tu dah tak macam tak kuat lah Tak macam ayah ni tadi baru meninggal dunia Jadi bila saya dapat uh, berhubungi salah seorang daripada waris uh, Arwah ibunya tadi Saya tanya, uh, saya bercerita lah arwah ibu ni macam mana semua Dan mereka kata uh, tak apa ini saya nak kena bincang dulu dengan adik-beradik uh, So daripada situ saya dah nampak lah macam mungkin, mungkin ada kerumitan sedikit Uh, tapi uh, okay lah, tak apalah Seperti saya ceritakan lah Yang ditinggalkan uh, adalah sebuah rumah ya yeah, Sebuah rumah uh, Atas dua nama ya yeah, Nama ayah dan nama ibu Yang inilah yang nak di nak dibagi kepada anak angkat Jadinya bila saya uh, Hubungi semula uh, Keluarga arwah ibunya uh, arwah ibu uh, Keluarga arwah ibunya Macam uh, ada dua Daripada tujuh tadi Empat okey Dia kata boleh lepas hak lah Tak ada masalah Boleh je lah bagi kepada anak angkat dia dan dia mereka hormati lah. Ya, tetapi ada tiga ni, mereka kata, eh itu bagian saya ada, Kenapa saya nak bagi kepada anak angkat? Anak angkat dia. Ah, di, jadi di sini kami terpaksalah memainkan peranan kami yang mana sesi kaunseling kami berlaku agak lama jugalah. Ya, yes, kaunseling untuk tiga orang ni nak kasih mereka faham apa yang mereka apa-apa uh, yang uh, mereka lakukan memang itu hak mereka memang kita tak boleh nafikan lah kalau dia kata saya nak anak ni tebus uh, bagian saya untuk mereka untuk dia dapatkan rumah tu so Memang saya tak ada saya tak boleh kata apa lah ya memang kita kena tebus lah tetapi alhamdulillah apabila kami memberi pendekatan melepaskan hak ini adalah sama dengan bersedekah kepada anak angkat ni tadi alhamdulillah lah alhamdulillah sangat-sangat yang mereka bertiga ni uh, akhirnya bersetuju ya Bersetuju untuk melepaskan hak dan uh, memberikan bahagian uh, rumah itu kepada anak angkat ni tadi Ya, Alhamdulillah tapi memang uh, bukan kerja yang mudah lah ya Memang lamalah kesi kaunseling ni nak bagi mereka faham uh, Sebab uh, kalau kata dia nakkan uh, anak angkat ni tebus haknya Memang tak adalah sebab rumah tu agak mahal ya hampir 1 juta harga rumah tu. Maknanya bahagian ibu tadi dalam 500 ribu, bahagian ayah 500 ribu. Lebih kurang macam tu lah harga rumah tu. So kalau kata bahagian ibu tadi nak di, kata pun nak di minta tebus, aa, memang berat lah budak ni. Saya, saya, kata kan anak angkat ni. Jadi aa, Alhamdulillah lah aa, mereka aa, sudahnya memilih untuk bersedekah ya, bersedekah kepada anak angkat ni tadi. Okey, balik kepada cerita daripada ibu, aa, bapanya pula tadi. Okey, walaupun si uh, waris bapa ni tadi bersetuju untuk Mengapa me, apa meng, sedekah uh, sedekahkan bahagian rumah kepada anak ni tadi, anak angkat ni tetapi ayah ni tadi ada meninggalkan satu akaun KWSP. Ya, yeah, banyak juga duit dia dalam akaun KWSP. Dan penamanya adalah anak ni tadi, anak angkat ni tadi, ya. Yeah? Anak angkat ni tadi. Uh, ah, yeah? ya. Ah ha, ya betul. Ah ha, kita panggil sesi uh, penerangan dan muafakat waris. Ya betul, berjumpa dengan waris. Tapi sekarang ni si ayah ni tadi dia ada meninggalkan uh, satu akaun KWSP dan menamakan anak angkat ni sebagai a uh, penama. Wow. Saya kata ini bahaya ya. Nasib baiklah si ibu saudara yang menghubungi saya ni tadi Uh, Bawa anak ni tadi berjumpa dengan saya Dan saya beri penerangan yang Memang dia tiada hak langsung terhadap uh, Duit dalam akaun KWSP tu Itu adalah semua hak waris-waris uh, Farid ayah dia Memang masa tu dia tak boleh nak terima Dia tak boleh nak terima Dia kata ayah dia dah letak dia sebagai penama Dan itu ada hak dia uh, Dia kata ayah dia dah letak dia sebagai penama Dan itu ada hak dia Saya kata Uh, kalau ikut undang-undang hukum apa konfarid dia tiada hak langsung di situ. Tapi lagi sekali lah saya pun terpaksalah aa uh, kata apa men, uh, mengadakan sesi kaunseling untuk duit KWSP pula dengan waris-waris uh, arwah ayahnya tadi. Saya kata itu memang hak mereka, memang hak mereka uh, duit KWSP tu. Uh, tapi seperti yang rumah tadi juga adakah mereka berhasrat untuk uh, bersedekah Bagian KWSP ni kepada anak ni tadi dan uh, alhamdulillah mereka bersepakat yang mengatakan okey separuh boleh bagi kepada anak angkat ni dan separuh lagi mereka nak mengikut uh, pembagian mereka yang telah lah jadi alhamdulillah lah walaupun tak dapat semua anak angkat ni dapatlah separuh ya uh, alhamdulillah jadi rumah tu dapatlah ya kepada anak angkat dan uh, duit KWSP dapat separuh cumanya saya nak ingatkan di sini bahawa bukan mudah ya untuk mendapat persetujuan ni. jadi janganlah ambil risiko untuk membuat sebarang perancangan. Sekeloloknya buatlah perancangan jika dah tahu kita ada anak angkat, buatlah perancangan yang teratur aa, seperti mengadakan dokumen hibah ya. Dokumen hibah supaya senang anak tu nanti untuk aa, apa menerima harta aa, menerima harta yang yang tak ditinggalkan kepada dia. Tetapi ingat Walaupun uh, kata semasa uh, urus pusaka, uh, okay, walaupun ada dokumen hibah, ya, mengatakan uh, kita nak bagi kepada anak angkat ni, tapi proses undang-undang, ya, proses undang-undang yang mana penurun, uh, turun milik, ya, masih tak berlaku. Jadinya uh, seleloknya uh, masih, kata apa, buat berbincang supaya kita dapat menjimatkan kos kos pindah milik. Yang ini kita kena cerita lebih panjang bahagian lain lah, ya. Untuk uh, turun milik ataupun pindah uh, turun milik kepada anak angkat ni macam mana caranya? Uh, jadi saya tak boleh nak cerita panjang di sini lah, ya yeah, itu akan melibatkan masa yang agak lama, ya. Yeah. Tapi yang pentingnya saya nak ingatkan di sini bahawa uh, kalau kita ada anak angkat dan kita mempunyai hasrat untuk membagi harta kita uh, kepada anak angkat ni, buatlah dokumen hibah, ya yeah, buatlah dokumen hibah dan buatlah perancangan yang teratur untuk mengelakkan uh, kata apa isu-isu berbangkit selepas kematian kita ya yeah. so kami di my pusaka memanglah uh, menyediakan dokumen hibah dan ramailah ya yeah. uh, klien-klien kami yang yang menjadik anak angkat membuat dokumen hibah dengan kami jadinya uh, saya nak uh, kata nak ingatkanlah ya yeah. uh, sekali lagi ambillah pengajaran ya kalau uh, tak ada dokumen hebah apa berlaku tapi alhamdulillah walaupun lengkap saya ni saya dapat selesaikan tapi tak selalu macam ni ya uh, jadi uh, elakkanlah ya benda-benda yang tidak yang tidak uh, kita ingin berlaku berlakulah ya jadinya a um, sehingga di sini saja yang ingin saya sampaikan jangan lupa share dan like uh, video ini ya share banyak-banyak supaya dia dapat memberi manfaat ya kepada orang di luar sana yang masih Lalai ataupun masih tak tahu uh, Ya yeah? uh, Ada yang dah tahu tapi buat-buat tak tahu pun ada uh, Jadi uh, Share lah video ni dan juga uh, Apa ni uh, Like Dan uh, Masuklah uh, tengok juga Video-video My Pusaka yang lain Sehingga di sini saja Daripada saya Zarina Yang kini berada di Edinburgh Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Assalamualaikum